Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. InsyaAllah hari ini tutorial saya akan buat tentang survey. Yang seperti saya janjikan, biasa kita akan buat refleksi lah. Sangat penting refleksi selepas kita mengajar. Kita nak tahu apa yang budak faham. Dan kita boleh tanya juga apa diorang, perasaan diorang selepas belajar. Ataupun kita nak tahu apa yang diorang dapat, apa yang diorang tahu sebelum kita ajar topik tersebut. So, kita boleh guna dalam ni action survey. Okay, kita boleh buka survey. Mana survey? Okay, survey. Okay, contohlah saya nak tanya, okay, contohlah kita nak tanya apa yang anda faham tentang topik bumi. Okay, so what is the topic about? So tentang topik bumi lah. Okay, next. So add question. So kita boleh pilih sama ada kita nak teks, drop down, semua kita boleh buat. Jadi kita buat teks kat sini. Okay, question. Apa yang tajuk tu buat yang besar lah tadi. Ni question dekat bawah dia kan. So mungkin topik bumi macam tu lah kot. Okay, apa yang anda faham tentang topik bumi? Okay, so kita tak nak dia optional. So dia memang kena jawab kan. And then add question. So kita boleh buat banyak multiple choice, drop down, text. So kita nak guna text lah. Okay, kita nak tahu lagi adakah pembelajaran hari ini best? Okay, contoh kita nak tukar leave. Okay, contoh kita nak buat drop down menu. Pelajaran hari ini best. Sangat best. Ya atau tidak. Okay, so done. So 2 choice diorang boleh buat. And then kita boleh juga buat multiple choice. Okay, yang tadi ini kot. Multiple choice. Pelajaran hari ini sangat best. Ya, tidak. Okay, so done. So sangat best. Kita boleh tambah lah apa-apa pun number, numeric, multiple choices. So kita boleh buat refleksi terus selepas mengajar. Ataupun tiba-tiba tengah tu sebelum tu kita nak tanya apa pandangan diorang ke tentang topik tersebut, kita boleh buat juga dekat sini. Okay, so untuk survey ni kita boleh diorang teks lah. Yang tadi quiz tu lebih kepada pilihan jawapan kan. Okay, then kita tekan next. So okay, diorang boleh buat respon banyak kali ke, boleh edit, boleh tak edit respon. So terpulang pada kita nak buat macam mana. Okay, capture location with responses. Boleh juga. So tak ada masalah lah. And then kita klik send. Okay, itu tentang survey yang kita dah belajar hari ni tentang Kaizala. So insyaAllah lepas ni saya akan ajar lagi tentang action lain dalam Kaizala ni. Okay, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.